Menjadi frontliner bukanlah perkara yang mudah. Mereka terpaksa tinggalkan kehidupan mereka demi menjaga pesakit-pesakit bagi pekerja penjagaan kesihatan. Ada yang terpaksa memakai pakaian perlindungan peribadi yang panas untuk melindungi diri mereka daripada dijangkiti COVID. Bukan semua orang mampu jadi frontliner. Tapi lain pula dengan cerita kali ini. Dalam kepayahan yang dihadapi oleh mereka, ada juga pekerja barisan hadapan yang gembira dengan kerjanya. Luka-luka-luka yang ku rasakan, tubi-tubi-tubi yang kau berikan, cintaku bertepuk sebelah tangan. Rata-rata netizen yang menonton video yang mendapat lebih daripada setengah juta tontonan ini memberi kata-kata semangat kepada mereka. Ada yang mengucapkan terima kasih kerana membantu dalam menangani kes COVID di Malaysia. Thank you, frontliner!